Kasih milih cara ini. Anda mana? Yo.
이제 큰 돈이시. 보이다. 다음에 한번 해. Kalina, aku simpan dah. Satu si pun nak naik.
Hai, mana isi sih nanda? Isi tuh asik apa sih nanda? Ini sih mana lagi? Sekarang apa? Kau dah duduk di kalau siang itu bye ayo terima kasih lah. Đi thần đấy, em kiếm lên được không? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Dạ bài. Thank you.
Tamam, biliyorum.